Dalam perkembangan lain, tiga atlet negara kesukan si Filipina terpaksa digugurkan pada saat-saat akhir ekoran masalah kesihatan. Ketika mengesahkan perkara itu, Chef de Mission Datuk Megat Zulkarnain Omar Dain berkata pengguguran ketiga-tiga atlet tersebut bagaimanapun tidak memberi kesan besar kepada kontinjen negara dalam misi memburu pingat. Dia ada masalah medical yang juga yang ialah kita kena terima keputusan medical bila kita membuat medical test. Bukan apa itu melibatkan ke tahap kesihatan dia sendiri. Jadi atas faktor itu mereka ditukar. Dan alhamdulillah proses pertukaran itu berjalan dengan baik. Dalam mesyuarat perjumpaan atlet di Bangi hari ini, beberapa rombakan dilakukan kontinjen negara. Atlet yang digugurkan ialah Chiu Kai Xiang bagi sukan luncur ais, Eric Low Yizun mendayung dan Tan Jian Han bagi sukan renang. Skuad bowling padang pula dirombak secara mengejut dengan 12 daripada 19 atlet menukar acara. Ia kerana tuan rumah mengubah venue acara berkenaan yang akan menggunakan padang asli berbanding tiruan sebelum ini.